بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد في هذا اليوم المبارك فيه ذكريات كثيره رتبت في هذا المجلس ومنها ذكريات رحيل ووفاه الامام الكبير سيد محمد بن علوي المالكي wa zikra al-ufra takrim al-aytam fi hadhihi hada yawm al-mubarak bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi ala asyrafil memulakan dengan pujian uh, Allah subhanahu wa ta'ala dan selawat kepada Nabi SAW yang oh. mengatakan kita dihimpunkan pada hari ini dengan uh, beberapa peristiwa yang telah ditetapkan dan beberapa majlis yang telah ditetapkan dan pertama sekali adalah untuk meraihkan kewafatan uh, imam yang agung yakni Said Muhammad bin Al Al-Maliki Al dan juga Sayyidatina Khadijah kemudian kita di majlis uh, anak yatim uh, meraihkan anak yatim min wafat ulama dan salihin نستفيد ناخذ من وفاتهم ومن حياتهم العبره والنصيحه Jadi daripada apa yang antara perkara yang kita dapat ambil faedah daripada kewafatannya ulama dan orang soleh dan daripada kehidupan mereka adalah kita mengambil ibrah ambil uh, apa uh, ambil ibrah daripada kehidupan mereka. Wa li hada warda an-nabi sallallahu alaihi wasallam mautul alimi najmun tumisa. Hadis itu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila menyebut uh, maknanya lebih kurang ini Uh, mautul al alimi yakni mautnya orang alim itu adalah seperti bintang Orad an nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala la maut qabila aisar min maut alim maut qabila aisar yani tamut qabila yamut alim dan ada di tempat yang lain nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa uh, mautnya satu kabilah satu kabilah itu yang satu kabilah, satu kabilah itu lebih ولكن في المثل العربي يقولون من خلف لم يمت، يعني من ترك له خليفه والسيد محمد علوي المالكي خلفاؤه كثيرون جدا اولاده الكرام درسوا عليه وعلى غيره وتعلموا وصاروا الان علماء كبار فتلاميذه انتشروا في كثير من البلاد الإسلامية والعربية akan tetapi ada pepatah Arab yang mengatakan bahawa orang yang alim itu kalau dia ada khalifah selepas dia maka sebenarnya dia tidak mati, dia tidak wafat kerana khalifah dia akan mengganti dia. Oleh sebab itu Sayyidina Al-Walid, Sayyidina Muhammad bin Al-Walid Al-Maliki beliau adalah seorang yang alim akan tetapi terdapat ramai anak murid anak murid daripada anak-anak beliau sendiri dan daripada anak-anak murid -anak -anak beliau sendiri yang mana mereka semua sekarang ini telah menjadi ulama dan mereka telah menyebarkan uh, dakwah menyebarkan Islam di seluruh pelosok dunia. Min talamidihil kibar fil yaman Syekhuna wa mudarrisuna al-murir riba'at al-bayda Al-Habib Hussain bin Muhammad al-Adhar Al-Habib Hussain bin Muhammad al-Adhar Wujud semua ikhwannya, anak-anak saudara Muhammad Al Attar, rahimahullah, dari tanamilah Syeikh Muhammad bin Dan antara anak murid kepada Syed Muhammad bin Alawi Maliki yang uh, berada di Yaman adalah antaranya adalah mudir ataupun guru kepada Syekh Toha kita. yang ini adalah mudir ribat al Baytoh uh, ini Habib Hussein Al Haddad dan juga adik beradiknya dan anak-anaknya. وكذلك من تلاميذه الحبيب المشهور الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ صاحب الضياء اللامع المولد المشهور او من تلاميذ السيد محمد علي المالكي انا يعني kepada kitab Ulama yang mana مشهور. Juga anak murid kepada bin Al ولم يمت رحمه الله الا بعد ان نشر العلم وفي كل مكان وعلى طلبه العلم في هذا المعهد وفي غيره ان نهتم بقراءه كتبه فكتب السيد محمد علوي المالكي لها خصوصيات كبيره جدا من خصوصياتها كثره العلم التي فيها كل صفحه فيها معلومات لا توجد صفحه فيها كلام بلا فائده كل صفحه فيها علم وزير والشيء الثاني العباره السهل aibadah itu nescaya dan beliau Said Muhammad bin Abdul maliki tidak wafat melainkan telah betul-betul mendalami ilmu dan telah menyebarkan ilmu dengan begitu ramainya anak murid beliau dan kita sebagai pelajar di madrasah ini dan pelajar-pelajar madrasah perlulah ambil manfaat dengan semua kitab-kitab karangan beliau. Kerana Syekh mengatakan bahawa karangan semua kitab karangan beliau ini penuh dengan ilmu. Setiap muka surat ada saja ilmu, tidak ada satu muka surat pun yang beliau tulis uh, hanya kata-kata kosong saja tak ada. Setiap muka surat ada ilmu. Wa kutub sayyid Muhammad Alaw al-Maliki rahimahullah tudras perubah durus rasmiya. القواعد الأساسية في في علم القرآن وكذلك القواعد الأساسية في الأصول وفي علوم القرآن وكتب في الأصول كتب في مصطلح الحديث تدرس في الرباط وكان يدرس بعضها الحبيب سالم رحمه الله تعالى. Dan kitab-kitab karangan beliau ini juga dijadikan ataupun diajar. Diajar Yang mana mengandungi uh, daripada ilmu usul, usul Al-Quran, usul tentang hadis uh, Yang mana uh, menjadi uh, apa silibus rasmi di rebat tarim Dan juga ada sebahagian kitab beliau yang diajar sendiri oleh Syed Habib Salim Syatir Ma'anna <sipun> fir-rubat la tudarras illa kutub ulama al-kibar Wa kutub ulama al-mashhurina bila khilas Laysa'i kitab bidarras barubat Nah, sedangkan saya beritahu bahawa di rubat tarim ini tidak bukan calon-calon kitab yang boleh diajar di situ. Hanyalah kitab ulama-ulama yang besar sahaja dan ulama-ulama yang mengarang karangan mereka dengan ikhlas. Barulah uh, apa dipilih untuk diajar sebagai silbus rasmi di rubat tarim. Wa muhibbal qawm yuhshar ma'ahu man ahabba qawman hasharahu Allah ta'ala ma'ahu fa'alayna an nuhibbal ulama wa an salihin. Ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala an yukrimana bi yawm al dan orang yang mana mencintai satu kaum itu akan dibangkitkan dengan mereka kelak di hari kiamat oleh sebab itu perlulah kita ada perasaan cinta terhadap ulama terhadap orang soleh semoga moga moga kita dipilih dibangkitkan bersama mereka di hari kiamat kelak al-mawdu' al wa huwa mawdu' al-aytam ma yata'allaq bi al yatim al-yatim insan wajibul zakar uh, aw untha ja'al Allah Subhanahu wa ta'ala lahu huquq 'ala al-mujtama' fa 'ala al-mujtama' huquq yatim kemudian uh, perkara kedua adalah tentang al aitam ataupun anak yatim ini yani anak yatim ini adalah anak lelaki ataupun wanita yang mana mereka itu sudah tiada ibu bapa mereka ataupun salah seorang daripada ibu bapa mereka Maka ke atas mereka itu ada hak-hak yang perlu kita laksanakan, perlu kita tunaikan dan hak tersebut menjadi tanggungjawab masyarakat semuanya. Qala al-ulama rahimahullahu ta'ala, inna Allah subhanahu wa ta'ala dhakar al-yatim fi al-Quran al-Karim fi 22 al ayat. Ulama mengatakan bahawa uh, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebut perkataan yatim ini di dalam Al-Quran pada 22 tempat. فذكره بلفظ mufrad, mufrad, يعني ليس متنى ولا جمع ذكره بلفظ ifrad. dan Allah SWT menyebutkan perkataan yatim itu di dalam Al-Quran menggunakan lafaz mufrad. Mufrad ini maknanya lafaz satu, bukanlah uh, dua ataupun tiga, bukanlah jamak. Wa dhakarahu bi lafdhil muthanna marratan wahida. Dan Allah SWT menyebutkan menggunakan lafaz musanna yakni dua per, per, dengan ke, apa sekali saja. Wa dhakarahu bi lafdhil jam' thaman marrat. Dan Allah SWT menyebutkan dengan lafaz jama' banyak uh, sebanyak lapan kali. Tul uh, yatim, mufrad, aitam, yatama, jama' Dan yang ini yatim itu mufrad, aitam, yatama itu jama' Tumma amar Allah subhanahu wa ta'ala bil ihsan ilaih Kemudian Allah SWT memerintahkan kita untuk berbuat baik, berlaku ihsan, berbuat ihsan kepada mereka. Wa ba'd al al-karimah aranohu Allah Subhanahu wa ta'ala ma'a arkan iman dakara iman billah wa rasulih wa yatama ba'da dhalik wa ihsan ila yatama fa katana dan ada di sebahagian tempat Allah Subhanahu wa ta'ala menyertakan menyebut tentang yatim ini dengan rukun-rukun iman dan rukun, rukun iman dan rukun, -rukun Islam menunjukkan bahawa orang kepada وجعل النبي صلى الله عليه وسلم ال الإحسان إلى اليتيم وإكرامه من أسباب دخول الجنة فقال عليه أفضل الصلاة والسلام أنا وكافل اليتيم في الجنة كهاتين وأشار إلى السبابة والوسطى وفرق بينهما Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan bahawa uh, menjanjikan bagi orang yang mana berlaku berbuat ihsan kepada anak yatim, memuliakan anak yatim, mereka itu dijanjikan syurga. Dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku bersama dengan orang yang menjadi kafil, menjadi penjamin, menjadi apa? menanggung anak yatim ini seperti dua jari uh, di dalam syurga. Maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dua jari yang mana dijarakkan. Qala Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah فرق بين السباب واللباب لم يقل النبي هكذا فرق بينهما الفرق بين المحسن إلى اليتيم وما بين النبي مثل الفرق بين السباب والإبهام المسافة ليست بعيدة مسافة قريبة فتكون قريب من منزلة الأنبياء والمرسلين dan Imam Ibn Hajar mengatakan mensyarahkan bahwa Nabi SAW mengisyarakan dua jari ini jari terunjuk dan jari tengah ini dan dijarakkan dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam tidak merapatkan jadi sebegini kerana apa? Kerana menunjukkan bahawa darjat orang yang berbuat ihsan kepada anak yatim dan Nabi itu jaraknya tak jauh. Jadi dia uh, antara seperti mana dua jadi ini dia jaraknya mesti tak jauh darjat dua, dua dua apa dua golongan tersebut. Arada an-nabi Sallallahu Alaihi Wasallam khairul buyut baitun fihi yatim yuhsanu ilaihi wa sharul buyut baitun fihi yatimun yusa'u ilaihi. Dan di dalam hadis yang lain Nabi SAW menyebutkan bahawa sebaik baik rumah adalah rumah yang mana di dalamnya ada anak yatim dan orang uh, apa ahli rumah tersebut ber, berlaku ihsan berbuat ihsan kepada anak yatim tersebut dan seburuk-buruk rumah adalah rumah yang mana adanya di dalamnya anak yatim akan tetapi ahli rumah tersebut meng, meng apa, mengabaikan anak yatim tersebut وذكر بعض الصالحين العلماء أن رجلا في مكة المكرمة راى النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث ليال في الليله الاولى يقول له النبي عليه الصلاه والسلام بعد ان راوه في المنام يا فلان اذهب الى فلان ابن فلان ابن فلان يذكر له اسمه الرباعي وبشره بانه من اهل الجنه فاستيقظ الرجل يسال الجيران يسال اصحابه هل تعرفون هذا الاسم فلان bin fulan bin fulan bin fulan kami la nakalif uh, saya menceritakan cerita yang dikisahkan oleh orang soleh bahawa uh, terdapat seorang di Mekah di Mekah di Mekah uh, di Mekah bahawa seorang itu bermimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam sebanyak tiga kali tiba malam, tiga malam berturut-turut mimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian pada malam terakhir uh, apa Nabi sudah mengatakan wahai fulan kamu pergilah cari si fulan besi fulan besi fulan dan pergi kepada dia dan sebutkan tentang kisah-kisah ini ah, maka apabila ah, orang yang mimpi ni terjaga dia pun mencari dia pun tanya jiran dia dia tanya jiran-jiran dia kamu kenal tak nama si fulan dia si fulan si fulan ah, maka dia mencari orang tersebut hatta dhahaba ila al barid 'indakum madri madha yusamma li ma'rifat arqam al telefon yas'al al sharika hal hadha al ism ma'ruf 'indakum aw la na'rifu sehingga kan dia punya mencari itu bukan saja ditanyanya jilang jiran-jiran dia bahkan dia pergi kepada um, balik ni macam pejabat pos uh, tapi untuk ditanyakan mana tempat yang mana tercatitnya nombor telefon uh, orang kampung ke orang uh, kawasan tu nombor telefon jadi dia pergi asyok dia tanya ada tak uh, apa tertulis dalam simpanan kamu nama-nama ni nombor kontak macam mana nak hubungi dia Sumara Nabi sallallahu alaihi wasallam alailah ath wa akhbarahu أخبر فلان ابن فلان وبشره بأنه من أهل الجنة بحث فلم يجده Kemudian pada malam seterusnya pada hari tersebut dia cari tak jumpa pada malam seterusnya mimpi lagi Nabi SAW dan Nabi SAW memerintahkan perkara yang sama pergilah cari si fulan di si fulan si fulan dan beritahulah berilah dia berita gembira dia, di kalangan ahli syurga kemudian akan tapi orang yang ni yang mimpi cakap aku dah cari tapi tak jumpa. Summa fil lailatil thalithah ra'a an sallallahu alaihi wasallam وحدد له البيت والسكن اذهب الى فلان بن فلان بن فلان وهو لا يسكن في مكه هو في الرياض في قريه كذا في مكان كذا في سوق كذا حدد له النبي صلى الله عليه وسلم المكان اذهب اليه وبشره بانه من اهل الجنه Kemudian pada hari yang ketiga beliau pun mimpi lagi sallallahu alaihi wasallam bermimpi lagi jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam Dan pada malam tersebut Nabi sallallahu alaihi wasallam memberitahu sudah cari lagi akan tetapi Nabi sallallahu alaihi wasallam apa menunjukkan tempat rumahnya dengan tepat. Mana Nabi SAW mengatakan carilah si fulan si fulan si fulan. beliau ini tidak menetap di Mekah, rumahnya berada di Riyadh. Kamu pergilah di Riyadh sana di pasar nama ini di kampung nama ini jalan nama ini dapat di rumah ini jumpalah si fulan ini dan bagilah dia berita gembira dia di kalangan ahli syurga. Zahaba ila bait rajul wa daqqa al-bab. وقال له: أتعرف فلان بن فلان بن فلان؟ قال: نعم. من هو؟ قال: أنا هو شوف أنا أنا ذلك الرجل. ثم قال: أنا رأيت النبي صلى الله عليه وسلم ثلاث مرات وكل مرة يخبرني بشر فلان ابن فلان بأنه من أهل الجنة، ماذا تعمل من عمل؟ ما هو العمل الذي تعمله؟ فقال له: لا يوجد عندي عمل كثير ولكن جاري توفي قبل فترة من الزمن يعني قبل تقريبا سنة أو أقل توفي جاره وله زوجة وله أولاد ولا يوجد أحد ينفق عليهم ولا يوجد عندهم أجرة ولا راتب قال فقسمت راتبي وأجرتي قسمين نصف لي ونصف لهم فأنا أعطيهم ذلك النصف ولا يعرف أحد حتى هم لا يعرفون ذلك يعني يرسله إليهم بطريقة خاص يرميه إلى البيت وغيره ولم يفقدوا من والدهم إلا الصورة فقط قال هذا الذي أفعل أنفق على أرملة وأنفق على أيتام قال ولكن السر الذي كان بيني وبين الله قد أفشاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأظهره حتى ربما يقتدي الناس بذلك Kemudian beliau ini pun yang bermimpi tadi pergi ya, Seperti mana di syarat oleh Nabi SAW Pergi ke dia, pergi ke kampung ini Jumpa orang ni, jumpa rumah ni Dan beliau pun ketuk pintu Ketuk pintu, Apabila ada orang keluar dia tanya wahai uh, tuan rumah kamu kenal tak nama fulan be fulan fulan maka tuan rumah terfikir sayalah orang tersebut sayalah orang tersebut maka orang yang bermimpi berkata sesungguhnya aku telah bermimpi Nabi sallallahu alaihi wasallam tiga malam berturut-turut Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan aku untuk mencari kamu dan memberitahu kamu berita gembira bahawa kamu ini di kalangan ahli syurga sekarang ni aku nak tahu apakah amalan kamu apakah amalan kamu sehingga dapat berita gembira seperti itu Maka oh, tuan rumah ni cakap uh, aku tak ada amalan apa yang special cuma je uh, jiran aku sebelah ini bel, uh, dia baru kehilangan uh, suami kematian suaminya dalam tempoh kurang daripada setahun dan uh, daripada selepas uh, mana suami dia tinggalkan meninggalkan isteri dan meninggalkan anak dan selepas meninggalkan uh, suami tersebut meninggal dia tidak ada apa-apa mana tidak ada kerja untuk bagi makan anaknya tidak ada buat apa-apa amal kerja untuk mendapat duit untuk mendapat makan maka aku telah menyara mereka gaji aku bulanan aku akan bagi dua gaji aku harian aku akan bagi dua separuh untuk rumah aku separuh untuk rumah mereka dan perkara itu tidak ada siapa pun tahu aku ada cara mana cara tersendiri bagi kepada mereka duit tersebut tanpa mereka sendiri mengetahui campak dalam rumah ke macam mana ke jadi mereka pun tak tahu dan tak ada orang tahu akan tetapi pada hari ini rahsia yang mana di antara aku dengan antara Allah SWT نبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم وافضل اكرام وافضل احسان الى اليتيم ان تعلمه تعلم امور دينه فالذين يتكفل بيتيم تاتي به الى معهد تاتي بلا دار التوحيد تاتي باي معهد اخر تنفق عليه حتى يتعلم امور دينه ويصير بعد ذلك من الصالحين من العلماء لان الايتام اذا لم نعلمهم اذا لم نهتم بهم بعد سيخرجون في الشارع وسيتربون تربيه غير صالحه، وبعد ذلك سيتناولون المخدرات ويضرون انفسهم ويضرون غيرهم، فافضل اكرام لليتيم ان تعلمه امور دينه وان نحفظه في هذه المعاهد التي تهتم بالطلاب بدون تفريق بين الغني وبين اليتيم. ده؟ Daripada kisah tadi mana amalan dia adalah dia menyara kepada ibu tunggal dan kepada anak yatim. Itulah amalan dia. Kemudian saya mengatakan antara perkara yang penting untuk orang yang mana menjaga anak yatim ini adalah mengajarkan kepada anak yatim ini urusan agama ataupun bidang agama bagi mereka ilmu agama. Kerana anak-anak yatim ini kalaulah mereka tidak belajar ilmu agama ketika mereka kecil nanti mereka akan membesar dalam keadaan tarbiah yang tidak betul tarbiah yang salah dan akhirnya akan menjadi anak-anak uh, yang rosak, anak-anak yang rosak dengan suasana yang tak betul. Jadi uh, untuk orang yang mana menjaga anak yatim perlulah mereka diajar dengan uh, apa urusan agama tentang apa uh, apa uh, ilmu agama daripada kecil lagi. Uh, mana kalau boleh dapat bagi hantar mereka ke madrasah, madrasah-madrasah seperti ini, yang mana madrasah seperti ini tidak membezakan anak yang kaya dengan anak murid, mana anak murid yang kaya dengan miskin tak ada, semua sama saja. وفي الاخير يوجد ايتام كثير ليس الايتام الذين فقدوا الاباء وفقدوا الامهات الان في هذا الزمان في اكثر البلدان الاب مشغول والام مشغول تركوا اولادهم تركوا بناتهم حتى ان بعض الاباء عندما يرسل ولده الى معهد ليس مقصود التعليم مقصوده مقصود الاب ونيته ما عندي فراغ لتربيتك ما عندي فراغ للاهتمام بك افضل يدخل معهد كانه يتخلص منه فصار اكثر الاولاد مع وجود الاباء الام مشغوله والاب مشغول والجده مشغول والمجتمع مشغول فصار اكثر الأش... الاطفال في هذا الزمان ايتام بسبب ابائهم وبسبب امهاتهم Kemudian <applause> akhirnya Pada zaman sekarang ini terdapat ramai anak-anak yatim. Bukan saja anak yatim yang mana tidak kewafatan uh, ibu atau ayahnya akan tetapi di seluruh negara-negara Islam ada saja anak-anak yang mana ada ibu bapa akan tetapi ibu ibu bapa mereka sibuk. Ibu bapa mereka sibuk dengan kerja, dengan urusan mereka sendiri sehingga mereka tidak dapat mentapi anak-anak mereka, tidak dapat tengok anak-anak mereka sehingga kan ada sebagian yang mana menghantar anak mereka ke madrasah bukan sebab untuk belajar agama tapi sebab mereka tidak ada masa untuk tadbir anak mereka sendiri maka mereka hantar anak mereka ke madrasah jadi banyak anak-anak di zaman sekarang ini yang mana adik ibu bapa akan tetapi dengan sebab sibuknya ibu bapa mereka mereka itu seperti anak yatim wa hadhihi al-laila lailat 16 Sayabda fiha al-qunut fi al-witr wa al-laila allati ba'daha lailat 17 wa kana fiha ghazwat badr fanagtanim hadhihi al-laila والليلة القادم بالخصوص ندعو الله سبحانه وتعالى فربما تكون ليلة القدر فكانت ليلة القدر في حياة رسول الله في غزوة بدر dan uh, pada malam ini kita berada pada malam 16 Ramadan yang mana kita akan mula baca kunut uh, pada malam ini di dalam salat witir kita kemudian pada besok malam adalah malam ke-17 iaitu malam Ghazwatul Badar malamnya peperangan Badar jadi kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala أتمنى نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بسيدتنا خديجة رضي الله تعالى عنها وبجميع أمهات المؤمنين وبصحابة رسول الله أجمعين وأن الله سبحانه وتعالى يتكرم على سيدنا السيد محمد على المالك بالمغفرة يجعل قبره روضة من رياض الجنة وأن الله يعيد علينا من أسراره وأنواره وبركاته وينفعنا بعلومه وكتبه وأن الله يتكرم على الأستاذ محمد رضوان الذي تعرفون جميعا بالمغفرة الشاملة الكاملة وأن الله يطيل عمر الشيخ مصطفى والحي صالح يدروس وأن الله سبحانه وتعالى يطيل أعمارنا وأعماركم في طاعته ورضاه إنه ولي ذلك والقادر عليه وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين آمين Amin. Akhirnya saya, berdoa lebih kurang adik, uh, semoga kita semua mendapat keberkatan daripada Sayyidina Khadijah dan juga semua ummat al-mukminin dan semoga Allah Subhanahu taala kurniakan ke, ke, ke pengampunan kepada Sayyid Muhammad al-Maliki dan semoga kita mendapat keberkatan daripada ilmu beliau dan semoga Allah SWT mengampunkan juga dosa apa Ustaz Ridwan semoga Allah SWT tempatkan tempat yang baik di dalam syurga insyaAllah kemudian kita semua mengenali beliau dan semoga Allah SWT memanjangkan umur kepada Ustaz Musafah kita dan kepada Habib Salih Al-Idrus kita dan semoga kita manjangkan umur, umur kita semua dalam kebaikan insyaAllah itu saja daripada saya mohon maaf jika ada kurangan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh